Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni when I'm live, aku nak bawa ke 17 Racing. Tukar rim VRX ke Racing Boy SP522. Yang depan ni daripada 1.6 ke 185. Dan yang belakang pula 185 ke 250. Okey, yang mana belum subscribe di channel Bob PNG, bolehlah subscribe sekarang. Okey, let's go ke 17 Racing. Give it to me like... Okey, kita dah siap buat pemasangan ring Racing Boy SP522. So motor pun dah nampak segak, dah nampak cun dah. Bila pakai ring agak lebar sikit. Depan ni kita dah masuk 185 dan belakang kita masuk 250. Memang cun. So aku nak pergi basuh motor dulu dan kita akan jumpa di next video insya-Allah. Okey, jumpa lagi. Bye.